Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim al-dhikra wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wa istifadah wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa du'a ila al-huda ibtigha' maradatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Imam Al-Bukhari rahimahullah meletakkan tajuk pada hadis ini adalah ada'ul khumusi minal iman. Ada'ul khumusi minal iman, menunaikan humus. Apakah itu humus? Humus itu adalah 1/5 daripada harta yang didapat, baik daripada harta rampasan perang, dibahagikan daripada keseluruhan harta rampasan perang itu 1/5 yang akan diagihkan kepada 5 golongan. Selebihnya akan diberikan oleh baginda Rasulullah kepada mereka yang ikut dalam peperangan, yang menaiki kuda, yang berjalan kaki, masing-masing ada bahagiannya tersendiri. Hal ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumusahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Ketahuilah harta rampasan perang yang kamu dapat. Maka ketahuilah bahwasanya daripada harta rampasan perang itu ada 1/5 milik Allah, milik Rasul, milik kaum kerabat Nabi, anak-anak yatim dan orang miskin. Jadi berapa jumlah total daripada harta rampasan perang akan diberikan atau akan diasingkan 1/5 untuk diagihkan kepada 5 golongan. Untuk Allah dan untuk Rasulnya akan masuk kepada Baitul Mal. Dan untuk ahli keluarga Rasulullah disebabkan oleh kerana mereka diharamkan untuk menerima az-zakah. Zakat tidak halal bagi Rasulullah dan juga tidak halal bagi ahli keluarga Rasulullah. Yang dimaksudkan daripada ahli keluarga Rasulullah adalah keturunan daripada Bani Hashim dan juga Bani Muttalib, mengikut mazhab Imam Syafi'i. Hashim datuk kepada Rasulullah, Muttalib adalah adik-beradik dengan Hashim. Daripada Hashim lahirlah keturunannya Rasulullah. Daripada Muttalib lahirlah keturunannya daripada Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i berpegang dan berpandukan tentang ahli keluarga Rasulullah yang tidak boleh menerima zakat. Itu adalah Bani Hashim dan Bani Muttalib berdasarkan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana baginda Rasulullah bersabda, kami dan Bani Muttalib adalah satu. Kami dan Bani Muttalib adalah satu. Berdasarkan dengan hadis ini dipegang oleh Imam Syafi'i dengan berijtihad, berpandangan bahwasanya Bani Hashim dan Bani Muttalib adalah satu, yakni keluarga Rasulullah. Maka dengan demikian termasuk daripada golongan yang tidak boleh menerima zakat, sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat kepada putranya atau cucunya yang bernama Hasan bin Ali memakan korma daripada zakat, lalu baginda bersabda, kih, yakni keluarkan. Sesungguhnya harta ini, yakni zakat, tidak halal bagi Muhammad dan keluarga Muhammad. Tidak halal bagi Muhammad dan keluarga Muhammad. Yang dimaksudkan keluarga Muhammad adalah sebagaimana saya katakan tadi, adalah keturunan daripada Bani Hashim dan juga Bani Al-Muttalib. Mereka tidak menerima zakat. Mereka juga pada masa yang sama, tidak semuanya keluarga daripada Bani Hashim atau Muttalib adalah orang-orang yang berada, tapi ramai juga daripada mereka yang dalam kategori miskin.
Oleh karena demikian diberikan peruntukan di dalam hukum Allah Subhanahu wa taala yang dimasukkan dalam kategori khumusil khumus, 1/5 daripada 1/5. Yakni daripada 1/5 tadi yang diagihkan untuk 5 orang atau 5 golongan, setiap golongan dapat 1/5. Ya kan? Wa anna lillahi khumusahu. Bagi Allah 1/5, Rasul 1/5, dan juga al-qurba, ahli keluarga, kaum kerab, fakir miskin, dan juga anak-anak yatim. Maka dengan demikian ada peruntukan yang ditetapkan di dalam hukum Islam untuk ahli keluarga Rasulullah untuk mendapatkan al-khumus atau khumusil khumus, 1/5 daripada 1/5. Pada masa yang sama mereka tidak boleh menerima az-zakat. Tajuk ini oleh Imam Syafi'i atau Imam Al-Bukhari diletakkan bahwasanya menunaikan khumus itu bahagian daripada iman. Yani masih dalam kitab Al-Iman. An Ibn Abbas. Ibn Abbas yang dimaksudkan adalah Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau adalah sepupu Rasulullah. Pada masa yang sama adalah beliau yang mendapati Rasulullah dalam masa kanak-kanak. Yani diriwayatkan beliau Abdullah bin Abbas ketika Nabi meninggal dunia usianya adalah 13 tahun. Yani masih dalam awal bulugh. Akan tetapi beliau adalah digelari dengan Habrul Ummah. Habrul Ummah, orang yang dia habr itu menunjukkan keluasan ilmu. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Abbas pernah berkata, "Dhalaltu taliban wa uzzistu matluba." Saya menghinakan diri ketika saya mencari ilmu, dan saya itu menjadi mulia secara terpaksa. Yani mau tak mau dia jadi mulia. Ketika menghinakan diri, memaksakan diri untuk menghina. Tetapi untuk mulia, dia tidak mencari kemuliaan, tapi terpaksa mulia. Sebab apa? Disebabkan oleh kerana ketika masa kecilnya, menghabiskan masanya, tenaganya, fikirannya, susah payahnya untuk mencari perkara yang mulia, mutiara, intan permata, yaitu intan permata ilmu. Maka dengan ilmu yang didapat dia terpaksa menjadi mulia. Mahu tak mahu dia jadi mulia. Tapi ketika mencari itu, dia menghinakan diri. Karena mencari perkara yang amat berharga. Makanya diungkapkan, "Dhalaltu taliban wa uzzistu matluba." Saya menghinakan diri ketika saya mencari. Yani taliban, mencari ilmu. Wa uzzistu, maka saya dimuliakan. Matluba, terpaksa atau dituntut untuk mulia. Tak nak pun jadi mulia juga. Sebab ilmu yang ada kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu arda. Beliau menjadi seorang yang demikian. Diriwayatkan tentang usaha beliau ketika ingin mencari ilmu dan menghinakan diri serta menghabiskan masa untuk mencari ilmu dengan susah payah. Dan banyak mengambil daripada beberapa sahabat Nabi. Karena sebagaimana saya katakan, Nabi meninggal dunia usianya masa itu 13 tahun. Macam mana dia banyak nak mendapatkan ilmu kalau bukan berguru dengan ramai para as-sahabat. Salah satu guru terulung yang diambil ilmunya oleh Abdullah bin Abbas adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan juga Sayyidina Zaid ibn Thabit. Satu hari kata Sayyidina Abdullah bin Abbas yang menceritakan, aku datang ke rumah Zaid ibn Thabit untuk bertanya beberapa perkara. Lalu kemudian ketika aku hendak mengetuk pintu, aku teringat khawatir Zaid ibn Thabit yang sedang sibuk ataupun sedang istirahat ataupun sedang tidak mahu untuk diganggu di rumahnya, maka menyebabkan aku tak jadi nak ketuk pintu, khawatir mengganggu keselesaan. Maka aku tunggu di hadapan rumahnya.
sehingga lama waktu yang dihabiskan oleh beliau untuk menunggu, sehingga angin yang berhembus dengan debu yang dibawa oleh angin itu menutup atau mengenai kepada kepalanya dan juga termasuk wajahnya, sehingga orang lalu di hadapan rumah Zaid ibn Thabit tidak menyadari kalau itu adalah Abdullah ibn Abbas. Duduk macam batu, tunggu, menunggu kepada siapa? Kepada tuan guru. Hakadha, sehingga Zaid ibn Thabit keluar, melihat Ibn Abbas berada di hadapan pintu. Katanya, malak ya ibn ammi Rasulullah, apa gerangan kamu wahai anak kepada bapak saudara Rasulullah datang kemari? Tidakkah kamu patut suruh orang panggil aku untuk datang kepada engkau? Karena hormat kepada hubungan kerabat antara Abdullah ibn Abbas dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hubungan yang mesra dan indah antara sahabat Nabi dengan ahli keluarga Rasulullah. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda pernah berkata, ketika musim kemarau panjang di Madinah dan beliau menjadi Amirul Mukminin ketika itu. Ketika musim kemarau panjang dan hujan tidak kunjung tiba, maka Sayyidina Umar mengatakan, dahulu di masa hidupnya Rasulullah, kami minta Rasulullah yang berdoa memimpin untuk memohon hujan, maka kami datang kepada Rasulullah. Tetapi saat Rasulullah sudah tiada, yakni meninggal dunia, kami datang kepada kaum kerabat atau ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sikap Sayyidina Umar bin Khattab terhadap ahli keluarga Rasulullah. Walaupun antara Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abbas, kedudukan afdalnya antara kedudukan para sahabat, Umar bin Khattab lebih afdal daripada Abbas. Karena terutama daripada kedudukan para sahabat yang termulia adalah Sayyidina Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian Uthman, kemudian Ali. Dan ini mengikut tertib daripada Al-Khulafa Ar-Rashidin. Walau kedudukan Sayyidina Umar lebih mulia daripada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, akan tetapi menghormati hubungan kekerabatan Abbas dengan Rasulullah, Sayyidina Umar mengatakan, dahulu di masa hidup Nabi kami datang kepada Nabi untuk mohon hujan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kali ini kami datang kepada ahli keluarga Nabi, yakni Abbas bin Abdi Al-Muttalib. Ini menunjukkan bagaimana mesranya hubungan antara sahabat dengan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Thabit sebagai tanda penghormatannya kepada Sayyidina Abdullah ibn Abbas mengatakan, kenapa kamu tak suruh orang datang ke rumah aku datang ke tempat engkau? Karena kamu adalah ahli keluarga Rasulullah. Abdullah bin Abbas mengatakan, al-ilmu yu'ta, ilmu itu didatangi. Yani ilmu bukan mencari, ilmu itu dicari. Maka jalan, naik onta ataupun keledai dipegang kendalinya oleh Abdullah ibn Abbas. Kemudian kata Zaid ibn Thabit, lepaskan kendali itu wahai anak kepada bapak saudara Rasulullah. Yakni macam segan, macam malu. Zaid ibn Thabit, tali keledainya itu dituntun oleh Abdullah ibn Abbas. Macam mana ahli keluarga Rasulullah memegang tali kepada keledainya. Maka Zaid bin Thabit melarangnya. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina. Demikian kami mesti menghormati kepada ulama-ulama kami. Keilmuan yang ada pada para sahabat menyebabkan orang lain menghormati, termasuk ahli keluarga Rasulullah, menghormati kepada para sahabat disebabkan oleh kerana keilmuan yang didapat oleh mereka daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan cara yang seperti ini Sayyidina Abdullah bin Abbas berpindah daripada satu sahabat kepada satu sahabat terus untuk mendapatkan ilmu, sehingga beliau menjadi rujukan dalam pelbagai macam bidang ilmu, dan rumahnya itu menjadi kiblat atau menjadi tempat ramainya orang yang muskil pelbagai macam bidang ilmu untuk datang ke rumah Abdullah bin Abbas, sehingga diberi time atau beri giliran. Yang nak tanya tentang tafsir silahkan, lepas tanya tafsir keluar semua.
Lepas tu yang nak tanya tentang hadis, silahkan masuk ahli hadis. Yang nak tanya tentang hukum hakam syara, silahkan. Ada punya queue lah. Kalau sekarang ada jurusan bidang-bidang yang berbeza-beza lah. Jurusan apa yang sekarang ada usuluddin, ada al-fiqh wa usuluh, Quran sunnah dan seterusnya. Abdullah bin Abbas seorang menjadi rujukan kepada berbagai macam bidang ilmu disebabkan oleh kerana kegigihannya di dalam mencari ilmu. Di samping doa yang dipohonkan oleh baginda Rasulullah terhadap Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, di mana beliau bersabda mendoakan kepada Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-tawil. Ya Allah, fahamkan Abdullah bin Abbas tentang hal ehwal agama dan juga fahamkan kepadanya tentang at-ta'wil, yakni tafsirul Quran. Dalam riwayat yang lain dikatakan Allahumma 'allimhu al-hikmata. Ya Allah, ajarkan kepadanya al-hikmah. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Barang siapa yang Allah berikan kepadanya hikmah, maka dia sungguh diberikan satu kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Dan perawi ini adalah Abdullah ibnu Abbas. Katanya, inna wafda Abdul Qais, golongan atau kumpulan daripada Abdul Qais. Abdul Qais ini satu kabilah yang duduk berhampiran dengan Bahrain, datang ke Madinah berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bertanya, manil qaum? yakni siapakah kumpulan ini, atau manil wafdu, kumpulan ini daripada mana? Mereka menjawab Rabi'ah. Nabi menjawab, marhaban bil qaum atau bil wafdi ghair khazaya wala nadama. Selamat datang, marhaban, dengan kumpulan yang datang, ghair khazaya, tidak hina, wala nadama, dan tidak menyesal. Hadis ini menceritakan tentang satu adab di dalam melayan kepada tetamu, yaitu untuk mengenal, berkenalan terlebih dahulu kalau didatangi oleh tetamu atau berjumpa dengan seseorang, baik itu di kereta, di bas, di kapal terbang, ataupun di mana saja. Bila mana berbual, yakni baru perkenalan di sini, maka adab yang pertama adalah berkenalan dengan mengenali identiti orang yang dia bercakap itu, dan juga mengenal pasti tentang matlamat dan objektifnya. Oleh karena demikian, ketika mereka datang, Nabi pertama yang ditanya oleh Nabi, manil qaum? Siapa kamu? Yakni at-ta'aruf, ingin berkenalan. Agar supaya dengan berkenalan ini akan terbuka satu ruang yang lebih merapatkan antara kita dengan orang yang kita saling mengenali satu dengan yang lain. Kemudian dijawab oleh mereka Rabi'ah. Nabi terus menjawab marhaban. Apa hikmah Nabi nak mengenali kepada kaum itu? Yang pertama adalah untuk membuka ruang untuk berbicara selanjutnya karena sudah kenal. Dan yang kedua adalah ingin menempatkan orang yang dikenali itu tepat pada tempatnya. Di dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, anzilin nas manazilahum, tempatkan orang itu tepat pada tempatnya. yakni kedudukan orang tertentu yang ada kedudukan tertentu, memang semua tak ada yang lebih mulia di sisi Allah kecuali dengan dasar ketakwaan. Tetapi dalam interaksi kita dengan manusia yang ada kedudukan tertentu di mata masyarakat, kita diperintahkan untuk menempatkan orang itu tepat pada tempatnya. Inna min ijlalillah, bahagian daripada orang menghormati Allah adalah menghormati orang tua muslim. Bahkan akan dianggap orang itu tidak sopan bila mana tidak menempatkan orang yang berilmu tepat pada tempatnya. Dan kedudukan orang itu semakin tinggi di sisi Allah
adalah semakin kita diperintahkan untuk menempatkan orang itu di tempat yang mulia. Dengan syarat orang itu adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena keduniaannya, bukan oleh kerana hal-hal yang sama sekali bersifat kebendaan, tetapi karena kedudukannya di sisi Allah, ketakwaannya, ibadahnya, keilmuannya, dan juga tanggung jawabnya. Bila mana mempunyai satu tanggung jawab yang penting dan besar di mata masyarakat, atau orang-orang yang ada bertanggung jawab kepada ramai masyarakat. Hal ini pernah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa kejadian yang terjadi di zaman Rasulullah, supaya kita bila mana berhadapan dengan orang yang ada kedudukan di sisi Allah, di sisi agama, kita pandai untuk menempatkan orang itu tepat pada tempatnya. Yang pertama, sikap baginda Rasulullah kepada seorang bernama Jarir bin Abdullah, seorang pengetua daripada satu kabilah yang dihormati dan juga dikedepankan, diketuakan, dan menjadi rujukan kepada berbagai permasalahan di negerinya atau di kampungnya. Bernama Jarir bin Abdullah. Mungkin boleh dikata ketua kabilah ke, kepala suku ke, atau ketua kampung ke, atau apa jawatan-jawatan yang boleh dinisbahkan di zaman kita sekarang. Bertanggung jawab kepada masyarakat. Ketika datang satu majlis Nabi Muhammad SAW, dan Nabi ketika itu sedang mengajar, lalu baginda Rasulullah melihat Jarir bin Abdullah yang berada di hadapan pintu sana, dan dipati majlis ini adalah sudah penuh dan tidak ada ruang untuk Jarir bin Abdullah dikedepankan oleh Rasulullah karena sudah penuh. Ketika Nabi menoleh ke kanan dan ke kiri ingin memberikan isyarat siapa yang boleh bangkit dan menempatkan Jarir bin Abdullah di tempat yang dekat dengan Rasulullah, masa itu as-sahabah belum memahami maksud Rasulullah. Maka Jarir bin Abdullah pun berada di pintu sana, dan waktu itu akan duduk di pintu masuk tempat Nabi mengajar. Maka Nabi ambil serban, selendangnya, lalu dilemparkan oleh baginda Rasulullah SAW sambil bersabda, "Duduklah kamu dengan alas selendangku ini." Yang dijadikan selendangku ini sebagai alas dudukmu, karena berada di hadapan pintu, mungkin khawatir karena sana pasir, takut kotor, atau itu sebagai satu sikap penghormatan yang diberikan oleh Rasulullah kepada orang yang dimuliakan di kampungnya, di negerinya situ. Maka ditangkap serban itu oleh Jarir bin Abdullah dan dicium. Kata Jarir bin Abdullah, "Ya Rasulullah, semoga Allah memuliakan kamu seperti mana engkau memuliakan aku." Setelah selesai, Jarir bin Abdullah pun balik. Maka sahabat yang rapat dengan Rasulullah, ketika ingin tahu sikap Nabi yang dilakukan tadi, Nabi bersabda, "Idza ja'akum karimu qaumin fa akrimuh." Bila mana datang seorang yang dimuliakan di kaumnya, dimuliakan, dinomborsatukan di kaumnya, di kampungnya, di negerinya, dia orang dimuliakan, maka hormati juga dia. Bagian penghormatan yang diberikan ini adalah tidak mengubah status manusia itu yang mulia di sisi Allah dengan dasar takwanya. Tak ada orang lebih mulia di sisi Allah melainkan berdasarkan dengan takwa. Tetapi bukan berarti dengan demikian kita tidak memuliakan orang yang dimuliakan di kampungnya, walaupun nilai ketakwaannya tidak sama dengan yang lain. Tapi kedudukan yang Nabi sebutkan, kenapa Nabi muliakan orang itu, walaupun Jarir bin Abdullah seorang sahabat dan orang yang bertakwa, tapi Nabi memberikan sebab, "Idza ja'akum karimu qaumin fa akrimu." Kalau datang orang yang dimuliakan di kampungnya, di kaumnya sana, muliakan juga dia. Ini sikap Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yang kedua, di dalam majlis yang sama, baginda Rasulullah ketika sedang mengajar, lalu kemudian datang seseorang sahabat Nabi, datangnya lewat. Memang di dalam adab majlis, orang yang datang lewat duduk min haitsu yantahil majlis, di mana saf majlis itu berhenti, di situ dia kena mesti duduk. Tapi tidak melangkahi untuk maju ke hadapan, kecuali kalau memang ada tempat kosong dan tidak mengganggu kepada orang ramai. Tapi ketika itu baginda mengambil sikap yang berbeza. Nabi mengatakan, panggil dan suruh bagi ruang.
secara zahir di sini adalah menyalahi kepada adabul majlis. Tetapi di samping itu Nabi ingin mengedepankan, ingin memberitahukan di antara adabul majlis, selain daripada orang kalau datang lewat adalah duduk di tempat di mana duduknya, di mana berhabisnya majlis itu, termasuk Nabi sendiri duduk di mana akhirnya majlis itu, tapi Nabi juga ingin menunjukkan bahwasanya bila kedudukan orang-orang tertentu hendaklah dikedepankan, dan itu juga bahagian daripada adabu al-majlis. Nabi sendiri bila mana datang terlambat dalam acara apakah, walaupun beliau adalah Rasulullah, akan duduk di akhir majlis. Tapi pada masa yang sama beliau sendiri yang mengedepankan sahabat itu untuk duduk di tengah-tengah majlis. Artinya apa? Bagi pihak diri sendiri, jangan menuntut kepada orang lain untuk dikedepankan. Karena Rasulullah yang lebih utama, yang lebih layak, yang lebih afdal untuk dikedepankan, tidak menuntut kepada sesiapapun juga untuk dikedepankan, bahkan beliau sendiri duduk di belakang. Tapi bagi orang lain yang melihat orang itu ada kedudukan daripada segi keilmuannya di sisi Allah, kita kena mesti menghormati, melayan dan juga menempatkan dia tepat pada tempatnya, macam mana Nabi layan kepada sahabat itu. Bagi dirinya sendiri tidak menuntut. Baginda satu hari masuk dalam masjid, as-sahabat berdiri. Kata baginda Rasulullah, duduklah kamu, jangan kamu berdiri. La tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Jangan kamu sanjung aku macam mana kaum Kristen menyanjung kepada Isa bin Maryam. Kamu jangan berdiri kalau aku datang. Disuruh duduk as-sahabat. Tapi pada masa yang sama, ketika dalam peperangan Bani Quraidah, Nabi berada di kampung itu menunggu kedatangan seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad ibn Mu'adz, yang ketika itu datang dalam keadaan didokong karena luka, tak larat nak berjalan sendiri. Sa'ad ibn Mu'adz ketika datang, Nabi bersabda, "Qumu li sayyidikum." Kamu semua berdiri untuk penghulu kamu itu, orang yang mulia ini. Siapa di situ? Sa'ad bin Mu'adz. Bagi dirinya Nabi ketika masuk masjid orang berdiri, suruh duduk. Tapi ketika Sa'ad bin Mu'adz datang ke kampung Bani Quraidah, Nabi suruh berdiri. Mana lebih mulia Nabi dengan Sa'ad bin Mu'adz? Tak ada orang lebih mulia daripada Rasulullah. Tapi sikap Nabi mengajarkan tawadhu untuk tidak menuntut kepada sesiapa, berdiri untuk dirinya. Tapi Nabi pada masa yang sama menuntut kepada kita untuk hormat kepada orang dimuliakan oleh Allah, karena Nabi suruh kepada sahabat berdiri menyambut kedatangan Sa'ad ibn Mu'adz. Jadi nak mengambil hadis jangan diambil satu saja. Baca secara keseluruhan. Kalau kita umpamanya memuliakan kepada Rasulullah, memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dijawab, Nabi tak suka untuk dipuji, Nabi tak suka untuk sahabatnya berdiri. Tapi pada saat yang sama Nabi suruh orang lain berdiri menyambut sahabat Nabi. Idzan dalam hal ini keadaan mesti diukur daripada kacamata siapa? Daripada kacamata diri sendiri, walaupun dia orang yang alim, walaupun dia orang yang mulia, tidak dibenarkan menuntut kepada orang lain untuk dimuliakan. Karena tuntutan untuk dimuliakan ini adalah merupakan satu perkara yang sedikit banyak ada unsur ujub. Tapi orang lain yang tahu orang ini punya benda yang mulia di sisi Allah karena ilmunya atau karena kedudukannya, dia mesti menghormati sebab Nabi yang suruh. Dan dalam hal ini perbezaan ditujukan kepada siapa? Faham tong? Hadza berkenaan dengan masalah Jarir bin Abdullah tadi. Idza ja'akum karimu qaumin fa'akrimu. Kalau datang kepada kamu orang yang dimuliakan di kaumnya, hendaklah kamu memuliakan kepada dia. Yang kedua, yang ketika Nabi panggil seorang daripada sahabat Nabi yang hadir dalam perang Badar, Nabi bagi tahu, bagi ruang. Maka disuruh duduk sahabat itu. Orang yang Nabi bagi tahu kasih ruang itu, di dalam hatinya, apalah, dia datang lewat, duduklah belakang sana. Tapi berbicara di dalam hati. Sebahagian ada yang tidak puas hati. Apa yang berlaku? Bukan Nabi yang tegur, Allah subhanahu wa ta'ala tegur. Ya ayyuhalladzina amanu, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum, wa idza qila inshuzu
fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wahai orang-orang yang beriman, bila mana diseru kepada kamu untuk memberi ruang dalam majlis, beri ruang. Allah bagi ruang kepada kamu. Yang tak puas hati tadi itu, ini tarbiyah imaniyah, tarbiyah rabbaniyah kepada generasi pertama, generasi terbaik dalam umat ini, as-sahabah radhiyallahu anhum, yang dididik langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana tidak berlaku kesalahan seperti ini, bagaimana kita akan belajar tarbiyah daripada Allah yang diberikan kepada para sahabat? Kekeliruan yang ada pada mereka tidak mengurangkan darjat mereka, karena mereka mendapati sebaik-baik pendidik yang mendidik kepada mereka daripada manusia adalah Nabi Muhammad, dan juga yang mendidik Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Allah mendidik Nabi, Allah mendidik kepada para sahabat. Dan dalam hal ini mereka dididik oleh Nabi, oleh Allah Subhanahu wa taala. Idza qila lakum tafassahu, bila mana diperkatakan kepada kamu, diseru kepada kamu, bagi ruang, bagi ruang. Allah bagi ruang kepada kamu. Tujuannya apa Nabi melakukan demikian? Nak memuliakan orang dimuliakan oleh Allah. Orang itu salah seorang sahabat Nabi yang hadir dalam peperangan Badar, dan orang yang hadir dalam peperangan Badar adalah golongan daripada sahabat Nabi yang hebat dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Idzan anzilin nas manazilahum, tempatkan orang tepat pada tempatnya. Dan apa hikmah Nabi bertanya kepada tetamu itu daripada mana dan namanya? Dikatakan tujuannya adalah untuk menempatkan orang tepat pada tempatnya. Lalu layanan Nabi, marhaban. Biasanya di sini ahlan wa sahlan. Apakah arti marhaban? Ar-rahab itu dalam arti bahasa Arab luas. Yani kamu datang di tempat yang luas. Kamu mendapatkan keluasan. Ini bahagian daripada adab di dalam melayan kepada tetamu bila mana datang dengan ucapan yang menyejukkan kepada orang yang datang. Jangan bila mana tamu datang, jangan lama-lama dah lewat nih dah. Lambat kamu datang. Aku coba dia nak keluar ini. Ahlan, marhaban, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menyikapi kata-kata yang indah kepada tetamu yang baru datang, itu adalah bahagian daripada adab. Jangan senyap. Jangan tak ada kata-kata, orang kata embel-embel. Yakni kata-kata yang basa-basi yang bikin sejuk kepada tamu yang baru datang. Ahlan wa sahlan. Kamu datang kami gembira. Kata-kata yang menyejukkan kepada hati orang yang baru datang. Itu bahagian daripada adab melayan kepada tetamu. Marhaban bil qaum. Adab ini dikatakan adalah oleh Imam Ibn Hajar sunnah atau bahagian daripada adab ta'nisul qadim. Ta'nisul qadim adalah menyambut dengan kata-kata yang menggembirakan kepada orang yang baru datang. Jangan disikapi orang baru datang itu dengan kata-kata yang bikin dia kesal ataupun dengan perkara yang tidak disukai. Kemudian baginda Rasulullah bersabda, ghaira khazaya wala nadama, tidak hina dan tidak sedih. Maksudnya adalah golongan ini beriman kepada Rasulullah tanpa peperangan, masuk Islam dengan telus, tanpa paksaan. Oleh karena mereka menerima ajaran Rasulullah tanpa paksaan, Nabi mengatakan, selamat datang kepada golongan yang tidak hina dan tidak menyesal karena beriman tanpa dipaksa. Yakni dengan rela hati, dengan senang hati. Mereka beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menjadi satu perbincangan antara ulama berkenaan dengan kata-kata Rasulullah itu. Yakni Nabi dalam hal ini memuji kepada orang yang baru datang. Apa hukum orang memuji kepada orang lain? Sementara kita mendengar dalam firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Kamu jangan menyanjung-nyanjung diri kamu sendiri. Allah yang lebih tahu siapa yang bertakwa di antara kamu. Apalagi itu? Walaula fadlullahi, kalau bukan oleh kerana anugerah Allah Subhanahu wa taala, ma zaka minhum min ahad,
tak akan disucikan oleh Allah seorang pun. Yani tak akan ada orang yang mulia sama sekali, bersih sama sekali, suci sama sekali kalau bukan karena Allah yang membersihkan dan mensucikan. Lalu siapa yang berani untuk mengatakan dirinya bersih dan suci sementara Allah begitu? Tak seorang pun akan suci kalau bukan Allah yang bagi bersih. Siapa orang akan melihat dirinya on the top, lebih daripada yang lain sementara Allah bagi tahu kalau bukan karena anugerah Allah tak ada orang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan kalau demikian, bagaimanakah dengan orang yang oleh sebab itu kita tidak dibenarkan untuk menyanjung diri sendiri, memuji kepada diri sendiri ataupun orang lain memuji kepada kita. Bagaimana hukumnya? Hadis ini memberitahukan Nabi memuji kepada golongan yang baru datang tadi. Ahlan wa sahlan atau marhaban dengan kumpulan yang datang dengan tidak hina dan juga tidak menyesal, yakni dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Hajar mengatakan diperbolehkan memuji kepada orang lain di hadapannya dengan syarat bila mana terselamat daripada fitnah. Apakah terselamat daripada fitnah? Orang yang dipuji tidak sombong, tidak bongkak. Dan isi pujiannya memang benar-benar ada kepada orang itu dipuji. Karena kalau orang puji kepada orang lain dengan pujian yang tak ada, ini bukan pujian, dia menghina kepada orang yang orang ini bakhil sangat. Ini orang pemurah betul dia. Apa agaknya perasaan orang itu? Dia akan merasa terhina. Ataupun kalau dipuji dengan sesuatu yang tidak ada, dalam hadis disebutkan kalau kamu tengok orang puji kepada orang lain dengan yang tidak ada, maka lemparlah mulutnya dengan dengan debu. Dalam riwayat yang lain, orang yang memuji kepada orang lain dengan perkara yang tak ada seakan-akan orang itu disembelih dengan tangannya sendiri. Masalah puji memuji bukan hanya terhad kepada lafaz pujian itu, akan tetapi terikat kepada orang yang memuji dan orang yang dipuji. Yang memuji bertanggung jawab akan pujian itu ada atau tidak, dan tujuan daripada memuji nak sesuatu atau tidak. Dan orang yang dipuji bila mana dipuji akan bongkak, sombong, ria atau tidak, itu adalah permasalahan yang tersimpan di dalam hati yang memuji dan yang dipuji. Oleh karena yang demikian, bila mana perkara itu akan mengundang perkara yang tidak baik bagi yang memuji atau yang dipuji, jangan puji. Mengelak daripada perkara yang tidak diinginkan. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Dalam kaidah fiqh dikatakan, usul fiqh, menolak perkara buruk datang diutamakan berbandingkan melakukan perkara yang mendatangkan kemaslahatan atau kebaikan. Dan baginda tidak memuji kecuali baginda yakin orang yang dipuji ini adalah orang yang tidak akan terkena fitnah dengan pujian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dalam beberapa kejadian memuji kepada para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum. Pada masa yang sama Nabi melarang memuji bila mana orang itu akan terbawa fitnah di dalam pujian itu. Intinya di dalam puji memuji, bagi yang memuji, bila ingin memuji hendaklah pujian itu ada kepada yang dipuji. Yang kedua, telus di dalam pujian itu. Yang ketiga, yakin yang dipuji tidak bongkak dengan pujian itu atau sombong, maka di sini silahkan puji. Adapun yang dipuji, bila mana dipuji, hendaklah menginsafi dengan firman Allah yang tadi, kalau bukan karena anugerah Allah, tak seorang pun layak untuk dipuji. Bila mana ada orang memuji kepadanya menyaksikan ini anugerah Allah, tidak melihat kepada dirinya layak untuk dipuji. Yang kedua adalah menginsafi dengan kekurangan yang ada pada diri, dengan pujian yang ada, supaya tidak hanya tengok mata sebelah terpuji saja, mata sebelah lagi kekurangannya tak nampak, sehingga dia akan merasa sentiasa terpuji. Lihat kekurangan diri, maka akan balance di situ antara pujian dan juga kekurangan. Yang ketiga adalah memohon ampun kepada Allah untuk terselamat daripada ar-riya. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Idzan ini bab puji memuji. Faqalu ya Rasulullah,
Sesungguhnya kami tidak mampu untuk datang kepadamu kecuali pada bulan yang haram. Di antara kami dan kamu ada perkampungan orang-orang kafir daripada golongan Bani Mudhar yang menghalang kami untuk datang kepada kamu. Yakni antara Bahrain, tempat Bani Abdul Qais tadi untuk ke Madinah, ada satu kawasan yang dihuni oleh golongan Bani Mudhar. Bani Mudhar ini adalah golongan yang ramai pengikutnya. Sehingga baginda Rasulullah bersabda bahwasanya kelebihan kedudukan yang diberikan oleh Allah kepada Uwais Al-Qarani untuk di hari kiamat nanti memberikan syafaat, jumlah orang yang diberi syafaat sejumlah ramainya kabilah Rabi'ah dan Mudhar, yakni ramai. Perumpamaannya diberikan oleh Nabi golongan kabilah Rabi'ah dan juga Mudhar, karena dua kabilah ini adalah golongan yang ramai pengikutnya. Mudhar ketika itu belum memeluk kepada agama Islam, tapi Bani Abdul Qais daripada Rabi'ah. Abdul Qais daripada Rabi'ah terlebih dahulu sudah memeluk kepada agama al-Islam. Bani Abdul Qais mengatakan, kami antara kami dengan engkau, yakni dengan Madinah, ada Bani Mudhar ini yang menjadi penghalang kepada kami. Yakni kami tidak merasa aman dan selamat untuk datang setiap saat ke Madinah disebabkan adanya Mudhar yang tidak beriman yang boleh mengganggu kepada kami, memerangi ataupun membunuh. Jadi kami tak boleh kerap datang. Hanya kami boleh datang bulan haram sahaja. Bulan haram adalah ada 4 bulan. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah ada 12 bulan. Bermula daripada ciptaan langit dan juga bumi. Di antaranya ada 4 yang diharamkan. Apakah 4 bulan yang diharamkan peperangan? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan juga Rajab. Rajab secara khasnya adalah menjadi satu bulan yang amat dimuliakan oleh golongan yang bernama Mudhar tadi. Bani Mudhar ini bila mana tiba musim bulan Rajab, dalam keadaan perang, mereka akan stop. Cuti dulu, tunggu. Nak menghormati bulan Rajab, mereka berhenti untuk berperang. Terlalu memberatkan dan menyanjung tinggi kepada bulan Rajab, sehingga bila mana tiba bulan Rajab, mereka akan berhenti berperang. Kalau berhenti berperang, hanya bulan ini sahaja golongan Bani Abdul Qais yang boleh datang ke tempat Rasulullah, karena perjalanannya tidak akan dihalang disebabkan bulan itu bulan dilarang peperangan bagi golongan yang dimuliakan oleh Mudhar tadi, sehingga mereka akan merasa aman datang hanya di bulan Rajab. Rajab setahun berapa kali? Hanya sekali saja. So itu golongan bagi tahu, ya Rasulullah, kami tak boleh datang kerap setiap saat. Setahun sekali kami boleh datang bulan Rajab saja, sebab hanya bulan itu saja kami merasa aman datang kepada engkau. Lalu apa yang patut kami bawa pulang ke kampung kami selama setahun ini tak boleh berjumpa dengan engkau? Apa patut kami buat sementara kami beriman kepada engkau? Nak oleh-oleh ilmu daripada Rasulullah. Yakni terlebih dahulu dia mengemukakan keuzurannya tak boleh datang. Artinya apa? Kalau tidak ada uzur untuk mencari ilmu, jangan mencari-cari uzur. Itu Bani Abdul Qais, mesejnya nak bagi tahu tidak ada alasan untuk orang tidak dapat mencari ilmu. Kami kalau bukan karena dihalang oleh Mudhar akan keselamatan kami akan kerap datang kepada Rasulullah untuk mendapatkan ilmu. Tapi karena mengancam keselamatan kami hanya boleh datang setahun sekali bulan Rajab, itu pun kami datang. Tapi nak apa patut kami buat selama setahun tak boleh jumpa dengan Nabi? Itu soalan daripada siapa? Bani Abdul Qais. Walihada qaul Sayyidina Musa alaihi salam ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk belajar ilmu kepada Nabi Khidir, apa katanya? Kami akan cari itu Khidir, au amdiya huquba, walaupun perjalanan kami untuk mencari Khidir, belajar kepadanya, menghabiskan masa huquba. Huquba plural daripada kata huqbatun.
Huqbatun artinya 80 tahun. Kalau qarnun 100 tahun. Huqbatun 70 atau 80 tahun. Kata Nabi Musa, aku akan cari itu Tuan Guru, Nabi Khidir, walaupun aku menghabiskan masa perjalananku, perjalanan saja, belum belajarnya. Perjalanan saja yang ditempuh walaupun menghabiskan masa. Huqubah, yakni Huqubah itu, tadi saya kata berapa? Kalau Huqubah, 80 tahun. Itu kalau single. Kalau plural, ambil minimum kepada plural, 3. 80 kali 3 berapa? 240 tahun aku berjalan nak cari guru, aku cari juga. Bukan belajarnya, jalan nak cari Tuan Guru. Kita punya majlis buat dekat Shah Alam, jauh Shah Alam, itu pun naik kereta gitu sini. Allah, semangat kita sudah jauh dibandingkan orang kata apa namanya, ala gadril azmi ta'til azaimu. Dengan azam yang tinggi, apa saja yang diinginkan kita akan dapat, bergantung kepada keazaman. Segala rintangan akan menjadi mudah. Walihada kata Imam Al-Syafi'i mengatakan, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayanin dzaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irsyadu ustadin wa tuli zaman. Wahai saudaraku, ku beritahukan kepada kamu, kamu tidak akan mungkin dapat ilmu kecuali dengan 6 perkara. Yang pertama dzaka'un, kecerdasan. Yang kedua hirsun, semangat. Yang ketiga ijtihadun, rajin istiqamah. Yang keempat bulghatun, duit untuk beli kitab, beli pen, transport apa semua. Wa irsyadu ustadzin, petunjuk daripada guru, bukan Google kita punya guru. Kena mesti datang kepada guru yang benar untuk belajar. Wa tuli zaman, dan masa yang panjang. Masa yang panjang. Minal mahdi ila al-lahdi, daripada buayan sampai yang lahat. Taib. Famurna bi amrin faslin, beritahukan kepada kami akan satu ajaran yang ringkas padat, untuk kami beritahukan kepada kaum kami di belakang kami. Subhanallah. Mereka datang nak dapatkan ilmu bukan untuk diri sendiri, nak dikongsi dengan yang lain. Terkadang kita datang daripada majlis ilmu tak kongsi pun kepada orang rumah. Ini nak dikongsi kepada satu kampung. Kami nak ilmu, perintah, ajaran ringkas untuk kami sampaikan kepada kaum kami di belakang kami. Azam tinggi, nak kasih manfaat ilmu kepada orang. Fahamtum? Walihada ibu kepada Imam Syafi'i ketika menghantarkan Imam Syafi'i untuk belajar di kota Madinah, ketika nak balik daripada kota Madinah, diberikan harta oleh Amir Madinah. Harta itu sepanjang perjalanan digunakan untuk secukupnya perjalanan, selebihnya adalah diagihkan kepada fakir miskin yang dijumpai. Sampai ke rumahnya, ketuk pintu. Ya, ucap salam. Ditanya siapa? Muhammad ibn Idris Syafi'i. Apa yang kamu datang? Apa yang kamu bawa? Ibunya yang tanya. Kita kalau kita punya anak belajar ke luar negara beberapa tahun, kita sambut di airport. Kalau perlu tolak al-badru, kita sambut. Buat kenduri. Tak apa, tak salah. Tapi kita nak tengok bagaimana ibu Imam Syafi'i tanya kepada Imam Syafi'i. Apa yang kamu bawa? Gal, daripada harta tidak sedikit pun aku bawa, kecuali ilmu yang aku dapat. Marhaban ahlan wa sahlan. Baru dibuka pintunya. Masa cakap tak dibuka pintu. Dibagi tahu datang dengan ilmu baru dibuka pintunya. Kata ibunya, kalau kamu datang dengan dirham yang kamu datang dari yang diberi tadi, dibawa ke tempat kami, aku tidak akan buka pintu untuk engkau. Ilmu. Faham tom? Itu sekian lama, berapa lama berada di kota Madinah belajar daripada Imam
Malik radhiyallahu alaih. Katanya, beritahukan kepada kami akan satu ajaran kami boleh sampaikan kepada bangsa kami di belakang kami dan kami dapat masuk syurga dengan amalan itu. Ya Allah, soalan yang minta cash, amal terus masuk syurga. Bijak yang bertanya kepada orang yang juga bijak. Maka ditanya beberapa perkara tentang minuman, maka Nabi SAW memerintahkan kepadanya beberapa untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ditanya balik oleh Nabi, kamu tahukah apa itu arti iman kepada Allah? Mereka menjawab, Allah dan Rasulnya yang tahu. Kamu tahu apa itu iman kepada Allah? Mereka menjawab, Allah dan Rasulnya yang tahu. Dijawab oleh Nabi tentang 2 kalimat syahadat, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, berpuasa Ramadan, dan juga membayar khumus. Apa saja? 2 kalimat syahadat, salat, puasa, zakat, dan mengeluarkan al-khumus. Dan Nabi melarang 4 perkara. Hantam, ad-dubba, an-naqir, wal-muzaffat. Ini semua adalah macam bejana atau bekas yang dipergunakan untuk bikin arak, baik daripada anggur atau daripada korma. Apa saja daripada bahan yang dibuat dengan bejana itu menjadi arak, maka hukumnya adalah haram. Itu yang dilarang oleh Nabi SAW. Lalu kemudian jagalah ini perkara dan beritahukan kepada orang yang berada di belakang kamu. Maka pesanan ini yang diberikan oleh Rasulullah SAW kepada golongan Bani Abdu Al-Qais. Oleh hadza dalam riwayat yang lain dikatakan seorang datang kepada Rasulullah dan berkata, "Ya Rasulullah, kalau saya buat yang halal, yang haram saya tinggalkan, yang fardu saya buat, yang tidak fardu saya tidak buat, saya masuk syurga?" Idza shallaitul maktubat, kalau saya buat yang wajib. Kemudian wa ahlaltul halala wa haramtul haram, yang halal dihalalkan, yang haram ditinggalkan, aku masuk syurga? Kata baginda Rasulullah, "Na'am." Ya. Kata sahabat itu mengatakan, dia badui, dia mengatakan, "Wallahi la azidu ala dhalik." Dan demi Allah aku tak akan tambahkan ibadahku lebih daripada yang wajib. Yang wajib dia nak buat. Dia tanya yang wajib, buat yang wajib, masuk syurga? Kata Nabi, ya masuk syurga. Okey, aku tak nak tambah lagi dah. Dia pergi. Kata baginda Rasulullah apa? Gad aflaha wa abihi an sadaq. Kalau dia betul, dia masuk syurga betul. Tapi kalau betul-betul buat yang wajib itu sesuai dengan yang dituntut, bukankah agama ini adalah memberikan kemudahan